Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada zaman ini, kehidupan tanpa komputer tidak boleh dibayangkan. Antara benda yang terkandung dalam hard drive komputer ialah foto, dokumen, penyata bank dan butiran peribadi anda. Jadi, bila komputer anda diserang virus, anda akan mengambil tindakan segera untuk komputer itu dibersihkan. Jadi, mengapa rakyat Malaysia tidak meletakkan kepentingan yang sama untuk menyelesaikan masalah yang paling mendesak di negara ini, iaitu rasuah? Ada orang kata masalah rasuah sukar diselesaikan. Apabila orang yang berpendapat macam ini ditahan di tepi jalan raya oleh polis atau pegawai Jabatan Pengangkutan Jalan Raya, mereka akan tergempar walaupun mereka tidak melanggar undang-undang. Dalam keadaan bingung ni, terutama sekali bila anggota polis atau JPJ kata, macam mana nak settle? Mereka hulukan RM50 kerana ketakutan. Tapi sebab yang lebih penting ialah mereka malas nak mencabar anggota polis tu dan tak kuasa nak buat aduan. Dalam kes-kes yang lain, kita buat permohonan lesen memandu atau permit berniaga atau beasiswa untuk melanjutkan pelajaran tinggi. Anda pergi ke pejabat kerajaan setiap minggu, tapi anda bimbang yang permohonan tak berjalan. Jadi, anda secara diam-diam beri kaki tangan tu wang. Seperti magic, permohonan anda cepat diselesaikan. Jadi, siapa salah di sini? Pemberi atau penerima? Atau kedua-duanya? Macam mana kita nak atasi isu rasuah bila kita sendiri yang perangai tidak bertanggungjawab? Sepatutnya, kaki tangan itu menjalankan tugasnya dan tidak patut mendapat duit rasuah. Kan kita bayar gajinya? Rasuah telah wujud sekian lama, sehingga ia telah berakar umbi dalam kehidupan kita. Adakah kita menerima rasuah dan menganggap ia sebahagian daripada budaya Malaysia? Cuba anda fikirkan. Ada tak ahli politik atau ahli keluarga mereka atau ahli perniagaan yang dibicarakan kerana jenayah berat seperti curi duit rakyat atau pengubahan wang haram telah dihukum? Orang seperti Adnan Mansor atau bekas Ketua Menteri Sabah, Musa Aman, atau bekas pengerusi tabung haji, Abdul Aziz Abdul Rahim. Dalam kes tabung haji, di mana orang berusaha dan menyimpan duit untuk menunaikan fardu haji, ini ialah kes Melayu curi dari Melayu. Bukan DAP atau Cina atau komunis atau Kristian yang mencuri, tapi Melayu curi dari Melayu. Okeylah, Melayu dan Mamak dan orang luar dari Aceh yang mencuri dari Melayu. Dalam skandal zon bebas pelabuhan Kelang iaitu PKFZ, sebanyak 12 bilion ringgit wang rakyat telah dibazirkan, tetapi tiada siapa yang didapati bersalah selepas perbicaraan yang panjang dan yang mahal. Pembunuh Teo Beng Hock masih bebas dan kita diberitahu pembunuhnya sudah naik pangkat dalam pekerjaannya. Ahmad Sarbani, seorang pegawai kastam yang mendedahkan rasuah di Jabatan Kastam, pembunuhnya masih bebas. Bekas suami guru tadika iaitu Indra Gandhi dari Ipoh menculik anak bongsunya. 10 tahun kemudian penculik itu masih bebas. Polis masih tak dapat mencarinya, tetapi mereka cepat nak tangkap ahli kartunis atau ahli politik pembangkang. Apa terjadi pada siasatan kartel polis yang bekas IGP Hamid Bado telah dedahkan?
Apa jadi pada siasatan kartel daging halal dan dakwaan pegawai JAKIM makan rasuah? Isu ini telah didedahkan oleh akademik Murray Hunter. Apa terjadi pada kes rasuah yang melibatkan lebih 40 kaki tangan Jabatan Pengangkutan Jalan Raya di Penang? Jangan percayalah yang JPJ kat Penang saja yang korup. JPJ yang lain seperti di Selangor, Melaka, Johor dan Perak, semuanya bersih ke? Apa jadi pada siasatan Skopin, di mana kita bayar beratus-ratus juta ringgit untuk kapal selam yang tak berfungsi? Apa terjadi pada kes pembunuhan Altan Tuya Syaribu? Kita nak tahu siapa mengarah kedua-dua pembunuh Altan Tuya menembak dan meletupkan badannya. Sekarang semua dah senyap belaka. Beberapa tahun yang lepas, seorang ahli politik, orang kuat UMNO baru di Perak dan yang rapat dengan bekas salah satu menteri besar dulu, pernah cerita pada saya yang dia juga tidak terlepas dari kencaman rasuah. Setiap kali dia masuk pejabat tanah untuk mengetahui perkembangan permohonan tanahnya, dia terpaksa serahkan RM100 kepada kaki tangan yang digelar penjaga pintu jabatan tu. Dan selepas itu, bagi lagi sedekah yang akan meningkat dengan setiap pegawai yang lebih tinggi. Jadi, jika jutawan ini tidak dapat lari daripada masalah memberi rasuah ni, bagaimana pula rakyat yang lain nak terlepas daripada cengkaman rasuah? Jutawan ini mampu membeli pegawai kerajaan dengan RM100. Tetapi itu bukan maksud saya. Penjawat awam itu melanggar undang-undang dengan meminta rasuah. Ahli politik ini langgar undang-undang kerana suap dengan duit kotor. Penjawat awam sepatutnya menjalankan tugasnya tanpa perlu sedekah. Jadi, apa kerajaan dan pengarah telah buat untuk mengatasi perkara ini? Si banduan Najib yang curi duit rakyat telah dibicarakan dan dijatuh hukuman. Tetapi, ia masih bebas dan tak masuk penjara. Apa tindakan dan pendapat institusi kehakiman kita? Mereka tak faham ke yang kesunyian Badan Kehakiman dan peguam dalam Bar Council memberi gambaran buruk terhadap profesion guaman? Apa pesanan atau mesej yang kita beri pada rakyat? Anak-anak kita akan faham dari ini yang mencuri itu okey je. Ini dia kebodohan pimpinan dan ahli politik kita. Mereka tak peduli dan tak kisah negara dan akhlak rakyat sudah lingkup. Ramai orang kata membuat aduan kepada agensi mencegah rasuah tidak berkesan. Mereka mendakwa tindakan ini adalah usaha yang sia-sia saja dan memakan masa. Mungkin membuang masa. Mereka marah kerana setelah membuat aduan, hasil aduan itu ialah tiada tindakan selanjutnya. Pemimpin dan menteri bukan tak tahu tentang perkara ni. Banyak dakwaan yang pegawai tinggi dalam agensi mencegah rasuah adalah kawan baik dengan pemimpin penyangga. Jadi, apa yang patut rakyat buat? Rasuah tidak boleh dihapuskan tanpa kemahuan politik. Tetapi, kita tidak patut bergantung saja pada ahli politik. Selalunya, orang yang elit dan yang atasan, yang kaya dan yang berpangkat dan yang ada gelaran yang tidak mahu isu rasuah didedahkan. Saya berpendapat yang anda mempunyai peranan utama dalam membanteraskan rasuah. Peringatkan adun dan ahli parlimen anda. Bukan sekali dua ya, tetapi sampai perkara rasuah ini diselesaikan. Jangan rehat sehingga anda melihat hasil aduan anda. Lihatlah banduan Najib. Dia mencuri wang rakyat dan dia dihukum penjara dan kena bayar denda. Adakah dia masuk jail? Badan Kehakiman diam saja mengenai perkara ini.
Kalau undang-undang patut digubal supaya kes ahli politik berprofil tinggi dipenjarakan setelah dihukum, apa yang melarang ahli parlimen menjalankan tugas mereka di parlimen? Apa yang mereka tertunggu-tunggu lagi? Anda tak sepatut berdiam diri. Salurkan kemarahan anda di media sosial. Tulis kepada editor surat khabar. Beritahu orang dalam komuniti anda, pemimpin industri, pemimpin masyarakat. Bersuara dan jangan berputus asa. Rasuah tidak boleh dihapuskan tanpa kemahuan politik. Ia tidak boleh diselesaikan dalam beberapa hari saja. Jangan biarkan rasuah jadi sebahagian daripada budaya Malaysia. Kalau anda hendak membina balik Malaysia, jangan benarkan isu rasuah berkekalan. Anak cucu kita berhak menerima negara yang tiada rasuah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.